Okay. Mula dari satu. Dah start belum? Sama. Bagi cili start. Lai cakap dah. Okay. Satu dah. Tora tiga go. Squeak. Oh! Jadi kenapa hari ni hari terbaik? Oh, tak apalah. Oh, magal. Apa dah menang? Oh! No. Magicnya. Oh, No, tak boleh mama. Challenge juga tak boleh mama. Wih. Lah, selamat. Tenang. Tengok. Hey, budak du. Aku di mana ni? Dek. Oh, bubble. Okey. Hey. Hai, budak nugi. Buat masa sekarang, adik saya belum dapat robux. Okey, mantap. Tapi kalau dia boleh menang, dia boleh menang. Okey, tanpa... Okey, acel lagi. Tanpa cepoin. Tanpa cepoin juga. Tanpa cepoin, guys. Guys, kalau... Pasir kena buat sendiri ya. Tak boleh suruh orang. Haji dah nampak dah kat dalam ini. Guys, ada saya dah mula emotional. Emotional jani. Saya dah nak menang dah, guys. Tengok goblok. Saya tak cek poin ni. Jadi saya kena hati. Yang belah laju-laju ni pun saya bawa ke sini sebelum. Saya dah lama tengok tu. Saya tak boleh nak laju-laju. Laju-laju je lah. No. Saya kena ulang. Dari sini balik. Yes. Guys, kenapa dia kena tekan? Okay, guys. Bila mati itu dia kena. Okay, guys. Kau nampak dia cek pun lain sekali. Komen, eh. Mak saya sendiri tak cek pun. Jadi, sangat susah. Aku kena ulang-ulang tempat yang sama sekali cek mati. Tapi tak apa. Ni ikut adik bapa. Tapi tak apa. Kita pantang menyerah, guys. Masa sekarang saya rasa Razif tak Razif masih lambat di belakang saya. Saya pasti saya ni cuma buka walaupun saya tak cek poin. Buat tak cek poin saya. Tak cek mati tadi. Yes. Guys, lagi sokongan. Aku di mana? Yes. Guys, saya dah nak menang. Saya rasa tak mati. Kalau tak nanti saya kena ulang balik. Kenapa salah? Betul.
Mana? Kenapa dia tak biru? Biru? Guys, adik saya kat mana sebenarnya ni? Saya dah nak mulai. No! Saya dah nak menang dah tadi. Tak, ada saya tak mana. Tengok sikit. Adik kena laju-laju lah. Adik, ada malas tak mengaji menang-nangis. Jangan main pes. Dah lah, betul dah 10 dah bang. Esok